Assalamualaikum dan salam sejahtera bagi tuan-tuan dan puan-puan. Kerajaan telah memutuskan pelaksanaan Perintah Skala Pergerakan atau PCP 3.0 di seluruh negara. Dalam kesempatan ini, semua sektor tidak menggunakan birokrasi kecuali sektor perkhidmatan perlu saja. Tempoh ini amat penting juga dalam usaha kerajaan membendung penularan wabak COVID-19, dan orang ramai dinasihatkan tidak perlu keluar rumahlah jika tiada keperluan ataupun ada usaha penting. Pergerakan buat terhad pada 10 km je. Kita kena amalah pakai pelitup muka, jaga jarak kita dan cuci tangan sombolah dengan sabun. Elokkan juga kawasan sesak, kawasan sepi dan sembang dekat-dekat. Kalau nak daftar vaksin tu, boleh ke aplikasi MySejahtera ataupun daftar gunakan www.vaksincovid.gov.my/daftar. Kalau nak tahu pasal SOP pula, boleh pergi ke www.mkn.gov.my. Marilah kita jaga semua rakyat Malaysia, sama-sama kita landaikan lekuk jangkitan wabak ni. Tunggu komited budayakan norma baru, sama-sama kita putuskan rantai yang COVID-19. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna na'udzubika min al-ba'ts wal-junun wal-juman wal-sayyi'il asqam. Ya Allah, kami berlindung dengan diri dari penyakit sota, penyakit jiwa, penyakit kusta, dan dari segala penyakit berbahaya.